minta polis tolong datang, suruh dia orang balik lah. Tolonglah. Bila kes naik macam ni, orang lain tak boleh kerja. Orang lain tak boleh kerja. Lepas tu MITI, Azmin Ali, you do something, brother. You tengok macam ni perangai dia orang nak ambil vaksin. Balik, kalau dia orang ni, kalau dia orang ni diberi kerja dekat kilang, adakah dia orang ni akan ikut SOP? MITI, do something please. Cik, tolong halau apa yang korang balik, cik. Saya rakyat yang kerja. Tak boleh macam ni, cik. Kita semua tengah kehilangan keluarga sekarang ni. Tak ada motor kat ini, hal kecil ke? Ini hal besar ni, cik. Tadi saya suruh polis tu, minta polis tu, polis baju biru tu, untuk cik buatlah sesuatu, suruh dia orang balik. Saya dah cakap dah, jangan degil. Apa gunanya korang punya siren tu? Apa gunanya cota ke apa ke korang punya paku tu? Semua gunakanlah. Tapi lepas pada tu, bila kita berhenti motor depan sikit, apa atas garisan kuning lah waktu tu, kan? Kita cakap, kita terus cakap kepada orang, orang ramai tu. Lepas tu kita ambil video sikit. Okay, waktu tu yang polis tu cakap, Cik, yang naik motor biru tu, kenapa ambil video? Ambil video apa tu ya? Okay, apa itu motor kat garisan kuning tu, masuk dalam sikit. Hey, kau duduk sibuk, abang polis, kau duduk sibuk pasal motor aku duduk kat garisan kuning, tapi kau tak sibuk kan untuk halang yang tak ikut SOP ni. Berpuluh ribu kot orang tadi tu duduk rapat-rapat peluk macam tu sepanjang-panjang tu, Masya Allah. And you just duduk situ melihat. Memanglah kalau you tak sayang pun, dia bukan warga negara Malaysia, okay, sekalipun. Tapi kau tahu tak, cases dia akan ikut, akan dijumlahkan sekali dengan cases di dalam Malaysia. Dan apabila benda tu sebut jadi, maknanya kita akan lockdown sampai tahun depan. Awak memang dah dapat gaji daripada kerajaan Malaysia. Kami tak dapat gaji macam tu. Tolong fikir. Dan apa kes daripada diorang tu lah yang akan spek kepada keluarga-keluarga kami, keluarga-keluarga awak. Dan awak sibuk yang motor saya duduk parking kat atas garisan kuning. Masya Allah, kau tak ada apa bahagian pemikiran yang waras. Kenapa orang yang tak ada, yang ada kuasa tak pandai gunakan kuasa waktu sini ya? Daripada menteri sampai ke polis, sampai ke perintah peronda tu, semua tak reti gunakan kuasa. Bodohlah korang ni. Bila lagi kau dah sedar? Orang sedang mati. Bapa orang, mak orang, anak orang. Ish. Semua orang tengah mati. Gunakanlah kuasa betul-betul. Kuasa tu akan ditanya kat sana nanti. Selepas 40 minit, kita tengok apa jadi ya. Masih lagi. Truk dah mula jalan, masih. Tak ada siapa pun nak berkawal. Masih. Ini semua apa? Kebal ni, kebal. Oh, dah tambah satu lagi radio car. Tapi semua duduk, duduk tengok. Duduk dalam tu semua. Ha, ni semua tengok. Ni semua tengok. Tengok dalam tu. Tengok. Apa guna polis buat tak tahu. Kesian orang KKM. Okay, kali datang.
ni nak tengok daripada belakang. Okey, ini daripada belakang ah. Belakang bangunan. Tadi depan bangunan. Tengok, tak ada siapa pun nak ambil, nak ambil peduli. Polis duduk depan je kat belah sana. Memang aku kena panggil lah depan ni. Tak kisahlah kena panggil pun. Bang, jarak. Okay, bang, jarak. Jauh tangan sikit. Tangan macam ni satu. Jauh sikit. Tangan macam ni. Nanti COVID tenang. Jarak bang, jarak. Jauh. Jauh. Kupal-kupal semua. Bang, kakak, jarak, jauh. Kasih macam ni. Jauh. Baru betul 1 meter. Kalau dekat COVID, datang.